Usahawan kosmetik Datuk Sri Alif Syukri Kamar Zaman mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Sepang atas empat pertuduhan memuat naik kandungan video sumbang melalui akaun Instagram miliknya pada April lepas. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari tidak membuat permintaan kepada Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri pada tahun ini, kata Setiausaha Sulit Sultan Selangor. Kementerian Kesihatan mengenal pasti 552 daripada 2,081 fasiliti kesihatan yang berisiko terkesan dengan bencana banjir. Laporan penuh di saluran 01 dan esro.awni.com.